قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ووالاه ثم أما بعد Dengan izin Allah pagi ini kita akan membaca ayat yang ke-23 ya. Hmm. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam tara ilal ladzina utu nasibam مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ <applause> يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون <applause> ذلك بأنهم قالوا لن إلا تمسنا النار إلا أياما معدودات <applause> وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون <تسخن> <applause> <تسخن> فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la, ma la <coughs> Terjemahan makna ayat Alam tara tidakkah kamu memperhatikan ila alladhina utu nasiban minal kitab orang-orang yang telah diberi bahagian yaitu alkitab yud'auna mereka diseru ila kitabillah kepada kitab Allah liyahkuma bainahum supaya kitab itu menetapkan hukum atau undang-undang di antara mereka. Thumma kemudian yatawalla fariqun minhum. Sebagian dari mereka berpaling. Wa hum mu'ridun dan mereka selalu memelakangi kebenaran. Zalika hal itu adalah kerana bi annahum mereka mendakwa mengaku qalu lan tamassana naru illa ayyama ma'dudat kami tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali beberapa hari yang dapat dihitung wa gharrahum fi dinihim dan mereka diperdayakan dalam agama mereka maka nu yaftarun oleh apa yang selalu mereka ada-adakan adik Fakayfa idza jama'nahum liyaumin la raiba fiih bagaimanakah nanti apabila mereka kami kumpulkan di hari kiamat yang tidak ada keraguan tentang adanya wa wufiyat kullun nafsin ma kasabat dan disempurnakan kepada tiap-tiap diri balasan apa yang telah diusahakannya wahum la yuzlamun sedang mereka tidak dianiaya Baik Kalimah Alam Tawak Hamzah di sini disebut Istifham di Ta'ajub Pertanyaan okay, Yang Mengisyaratkan Perasaan Rasa heran dan Ta'ajub Atau keadaan Atau sikap mereka Hamzah di sini A di sini bermakna Soalan untuk Menyatakan Ta'ajub heran ya, eh? atas sikap mereka yang ini ahlul kitab yang dimaksudkan dengan alladzina utul kitab wa man nasibam minal kitab alladzina utu nasibam minal kitab yang ini yang dimaksudkan ialah pendeta-pendeta Yahudi atau ahbarul Yahud ulama-ulama Yahudi ataupun orang Yahudi keseluruhannya sementara kalimah minal kitab. Min di sini, litab'id. Untuk menunjukkan sebahagian ataupun lilbayan. Itu untuk menjelaskan. Kemudian kalimah yuda'un. Di sini diterjemahkan diseru. Maksudnya diminta. Mereka diminta. Untuk. Bertahkim kepada kitab Allah. Dan yang menyerunya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yud'auna mereka diseru yang menyerunya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila kitabillah kitabillah di sini sama ada Taurat ataupun Al-Quran. Kitabillah di sini sama ada Taurat ataupun Al-Quran. Okey. Kemudian kalimah yatawalla diterjemahkan di sini berpaling. Ya tawalla bermakna berpaling. Sama ada di sini berpaling itu uh, dengan badan fizikalnya begitu dia berpaling, dia ya turn away atau hatinya. Sama ada badan atau hati. Hati orang itu mungkin orangnya ada di situ tidak berpaling tetapi hatinya yang tidak Waalaikumsalam yang hatinya itu yang tidak menerima tadi ya. Sewa so, uh, itu kalimah ma'ridun. Uh, kalimah yatawalla, sementara al-i'rad wa hum ma'ridun, mereka tidak menerima hukum atau undang-undang atau peraturan atau keputusan yang ada di dalam kitabullah. Ya. Yeah. Tapi kemudian ada kalimah um, di sini kalimah gharrahum fi dinihim gharra yaghurru ghurur maknanya mereka terperdaya tertipu yaftarun daripada kalimah iftira maknanya mengada-adakan sesuatu dalam agama Allah yang bukan dari ajaran agama yaftarun mengada-adakan al iftira ala allahil kadhib mengada-adakan kepada Allah satu dusta yang dikatakan kononnya itu bahagian daripada agama padahal bukan daripada bahagian agama salah satu di antara dosa besar ialah al-iftira ala Allahil kadhib mengada-adakan dusta ke atas Allah itu di antara dosa besar baik tentang sebab nuzul ayat ini Ibnu Abi Hatim juga Ibnu Al-Munzir Ibnu Ishaq meriwayatkan hadis yang sumbernya daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia berkata bahawa satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke madrasah orang-orang Yahudi satu tempat yang dikenali sebagai tempat di mana orang Yahudi mempelajari kitab Taurat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat itu dan di dalamnya terdapat jama'atu minal yahud ramai orang yahudi yang ada di situ lalu nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak menyuruh mereka kepada tauhidillah da'ahum ila allah mengajak mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala kemudian salah seorang di antara mereka yang namanya Naim atau ada yang lain juga Nuaim ya, bin Amr Nuaim bin Amr dan lagi seorang Al Harith bin Zaid. Lagi seorang Al Harith bin Zaid. Mereka berdua bertanya kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala ayyidinin anta ya Muhammad. Agama apa yang kamu bawa ni wahai Muhammad? Ala ayyidinin anta ya Muhammad. Agama apa yang kamu bawa ini wahai Muhammad? Agama apa yang kamu peluk ini wahai Muhammad? Nabi SAW menjawab Ala millati Ibrahim Saya Berada di atas millah atau agama Ibrahim AS Di atas uh, Ajaran Nabi Ibrahim dan agamanya Lalu mereka berdua mengatakan Maka na Ibrahimu uh, Mereka kata Fa inna Ibrahimu Yahudiyan Sesungguhnya Ibrahim itu seorang Yahudi Kata mereka berdua Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada mereka, "Kalau begitu, fahalumma ila Taurat, mari kita merujuk ke dalam kitab Taurat. Sama ada benar ke Ibrahim itu seorang Yahudi? Seperti yang kamu dakwa itu." Dan kitab itu ada sekarang di hadapan kita dan di tangan anda. Mari kita buka dan rujuk kitab itu. Namun keduanya sama ada Nu'aim bin Amr atau Al-Harith bin Zaid mereka menolak, mengingkari dan tidak mau merujuk ke dalam kitab mereka sendiri yaitu kitab Taurat. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Alam tara ilal minal ila alladhina utu nasiban min kitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqum minhum wahum mu'ridun sedemikian sebab nuzul eh? ayat itu hinggalah yakni ayat yang ke-24 itu maka Allah Subhanahu wa taala di sini uh, mengadreskan ayat ini kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam khitab ayat ini ataupun uh, tujuan ayat ini diturunkan dia disampaikan oleh Allah kepada Rasul kerana ada kalimah alam tara asalnya tara lepas ra itu ada alif macam ya ya tapi dia mahdhuf atau hilang kerana didahului oleh huruf lam lam itu untuk menafikan maka alam tara tara tu anta second person waktu itu yang diadreskan Allah ayat ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidakkah kamu lihat wahai Muhammad tidakkah kamu perhatikan wahai Muhammad Okay. Tidakkah kamu rasa heran wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari apa yang dilakukan dibuat oleh orang-orang Yahudi? Alladzina utu nasiban min alkitab yang kami telah beri sebahagian daripada alkitab kepada mereka. Kitab Taurat menurut Dr. Wahbah Zuhaili di dalam tafsir Al-Munir bahawa kitab Taurat selepas Musa alaihi salam di rewrite ya ditulis kembali oleh mereka mereka itu setelah 500 tahun dan berlakulah taghyir mereka ubah tahrif mereka pindah ya, ataupun mereka hilangkan sebahagiannya melainkan ada satu bahagian dalam kitab Taurat uh, bab yang menjelaskan tentang akan adanya rasul akhir zaman akan datangnya seorang Rasul akhir zaman yang itu mereka tidak ubah mereka tetap yang lainnya itu ada tagir, ada pengubahan seperti mana di dalam surah Al-Baqarah yang pernah kita baca antara lain ayat 79 Allah memberitahukan kepada kita bahawa telah berlaku tagir, yang perubahan pengubahsuaian pemindaan, dipindah yang ini ayatnya diubah-ubah ataupun ditekuk tambah, dikurangi dan dihilangkan. Al <tuk> oleh ahbar Yahudi, ulama-ulama Yahudi. Kemakala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba bi'aidihim. Yaktubuna bi bi'aidihim. Mereka menulis kitab dengan tangan mereka sendiri. Okay. Nah, Kemudian setelah mereka tulis kembali melainkan di situ ada yakni uh, ayat yang ada hubung kait dengan bisyarah berita gembira akan kedatangan seorang rasul akhir zaman. Kemudian ada juga sebagian daripada ayat itu yang ada hubung kait dengan uh, hukum hudud, hukum jenayah yang telah ditetapkan oleh Allah ada hadis zina, hadis sariqah dan lain sebagainya. Dan, telah berlaku seorang uh, tokoh Yahudi uh, melakukan zina dan disabitkan kesalahannya. Menurut kitab Taurat, mesti dikenakan haddun min hududillah iaitu dari jam hingga mati. Lalu, mereka ...ya'ani... ahbar Yahudi ini ulama-ulama Yahudi uh, memerintahkan salah seorang di antara mereka untuk bertanya kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam apa hukum orang yang berzinah di dalam agama ini dibawa oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini mereka harapkan uh, agar hukum ini dibawa oleh Muhammad itu lebih ringan dan berbeza dengan apa yang ada di dalam kitab mereka maka Nabi pun bertanya kepada mereka. Di dalam kitab kamu Orang yang melakukan zina yang mahsan Apa hukumnya? Bagaimana apa dia uh, penaltinya? Punishmentnya Mereka kata kami conteng mukanya dengan arang Lalu kami arak keliling kampung Rasul kata Kamu berbohong Coba baca Kitab Taurat ada pada kamu Maka dibacalah kitab Taurat Apabila ada ayat yang ada hubung kait dengan Isu itu Maka segera orang yang membaca tadi meletakkan tangannya di atas ayat itu. Dia tutupi. Sengaja dia tutupi. Ya. Lalu Nabi kata bukalah tangan kamu angkat. Ah mereka tidak mau membacanya. Padahal sebenarnya hukumnya sama. Yaitu mesti dari jam hingga mati. Kena dia seorang muhsan. Nah mereka ini lalu diseru oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita kembali kepada kitab kamu atau kepada kitab Al-Quranul Karim. Tetapi sebagian mereka yatawalla fariqum minhum. mereka berpaling tidak mau apabila disuruh kepada kitabullah yakni kepada hukum Allah yang termaktub di dalam kitab Taurat ataupun Injil yatawalla fariqum minhum. Sebagian berasal di antara mereka tidak mau bertahkim berhukum atau tidak mau menerima hukum dan undang-undang yang ada di dalam kitab mereka sendiri apatah lagi lah di dalam Al-Quranul Karim maka fariqum minhum yatawalla fariqum minhum ini menunjukkan bahawa tidaklah semua mereka itu berpaling daripada bertahkim kepada kitab Taurat ataupun Injil yatawalla fariqum minhum menunjukkan bahawa sebagian mereka kerana ada sebagian kecil di antara mereka yang tetap komited dan melaksanakan apa yang ada di dalam kitab Taurat. Seperti umpamanya Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu dan lain sebagainya. Allah sendiri memberitahukan kepada kita di dalam surah Al-A'raf ayat 159. Eh, bahawa sebagian daripada orang Yahudi tetap mereka melaksanakan apa yang ada di dalam kitab Taurat. Bismillahirrahmanirrahim Surah yang ke-7 ayat 159 Wa min qawmi Musa Ummatu yahduna bilhaqqa Wabihi ya'dilun Itu ayatnya <coughs> Dan di antara kaum Musa itu Seperti Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu Dan kawan-kawannya yang lain Terdapat suatu umat yang memberi ber petunjuk kepada manusia dengan hak. Maknanya masih berpegang teguh dengan ajaran Taurat. Hai. Eh? Semelaksanakan apa yang ada dalam kitab Taurat. Wa bihi ya'dilun dan dengan yang hak itulah mereka menjalankan keadilan. Ada nota kaki di bawah. Maksudnya mereka yang sebahagian kecil itu Memberi petunjuk dan menuntun, memimpin manusia dengan berpedoman kepada petunjuk dan tuntutan yang datang dari Allah taala. dari bagi mereka pada apa yang ada di dalam kitab Taurat dan juga dalam hal mengadili, menghukum perkara-perkara mereka. Eh? Mereka selalu mencari keadilan dengan berpedomankan kepada petunjuk dan tuntutan Allah. Karena tidak ada keadilan lebih adil daripada apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah itu maha adil dalam segala sesuatu yang termasuk dalam undang-undang dan peraturannya. Okay. Pada diri manusia ada yang adil ada yang tidak. Kenapa? Sebab manusia kadang-kadang dia bias. Kenapa bias? Kena ada interest, ada kepentingan diri. Sedangkan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semuanya adalah pada sifat adil kerana Allah ghaniyun 'anil 'alamin Allah tidak memerlukan alam ya Allah itu maha kaya jadi kembali kepada surah 3 tadi mereka ini apabila Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqu minhum wa hum mu'ridun kalimah mu'ridun itu disebut ismul fa'il ismul fa'il yakni isim kata benda yang menunjukkan pelaku daripada a'radha past tense verbnya a'radha yu'ridu root wordnya i'radun dan orang yang disebut mu'ridun kalau ramai di sini kerana jumlahnya ramai mu'riduna ada waw dan nun sebut di sini jamak muzakkar salim menunjukkan kepada plural ya wahum mu'ridun ini ismul fa'il uh, ayat seperti ini mengisyaratkan uh, memberi isyarat atau memberikan isyarat bahawa orang Yahudi selalu itulah sikap orang Yahudi selalu i'rad selalu berpaling jadi kalau ada ismul fa'il menunjukkan sesuatu itu dah menjadi apa kebiasaan tradisi darah daging mereka mu'lidhun itu sebagian umat manusia pun seperti itu uh, Allah ada menyebutkan di dalam surah Yasin yang anda semua sudah hafal wa ma ta'tihim min ayatin eh min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridun sebab so, kalimat al mu'ridun atau mu'ridin menunjukkan bahawa sebagian manusia ada yang selalu berpaling tak kisah eh, tak mau tunduk patuh pada peraturan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalimat mu'ridun mengisyaratkan bahawa kepada sikap orang Yahudi yang selalu berpaling daripada kebenaran. Kemudian ayat 24. Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-24 ini menjelaskan kepada kita sebab-sebab faktor-faktor yang menjadikan orang Yahudi itu berpaling daripada bertahkim dengan kitab Allah sebab-sebab yang mereka itu degil tidak mau menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Apa dia sebabnya? Zalika bi annahum. Yang demikian itu zalika itu merujuk kepada an-i'rad. Zalika di sini. Ya, zalika maknanya at-tawalli wal i'rad. Ujung ayat 23 summa yatawalla yang keduanya mu'ridun. Zalika yang demikian itu apa? Sikap berpaling ya tawalla. Okey. <coughs> Dan membelakangi kebenaran itu zalika. Itu isim isyarah kembali ke situ. Bi annahum bi di sini ba sababiyah. Biasanya ba itu diterjemahkan dengan tapi di sini bi mana sebab? Ba sababiyah. Sikap mereka yang selalu berpaling ya. Yeah, tidak menerima kebenaran ialah kerana disebabkan khayalan mereka. Orang-orang Yahudi telah meng telah beri'atikad, bahawa, apapun yang mereka kerjakan, dari berbagai dosa dan kesalahan, tetap pada akhirnya mereka akan masuk ke dalam syurga. Okey? Kalaupun mereka, dihumbankan ke dalam neraka, hanya beberapa hari sahaja. Qalu, dhalika bi'andahum qalu, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Hari di sini ayyaman ma'dudat maknanya 40 hari. Yaitu ketika mereka menyembah ijal. Berhala yang dibuat daripada emas atas inisiatif daripada Samiri berupa anak lembu yang mengeluarkan suara itu inspirasi daripada Samiri. Okay. Na'udzubillah. Nauzubillah. Di ketika Allah Subhanahu Wa Taala memanggil Musa untuk bermunajat dengannya, arba'ina laylatan empat puluh hari, dan mereka menduakan Allah dengan menyembah ijlan. Nauzubillah min zalik. Sebab kata Samiri, Musa tak akan balik lagi lama sangat. Dia bermunajat dengan Tuhannya. Dia takkan balik lagi atau dia kata Musa dah lupa pada kita dah. Okay. So baik kita Takkan kita vacuum ni Tak menyembah apa-apa Makasih Samiri tadi punya idea yang geliga Dan gila Lalu akhirnya dikumpulkanlah Emas tu Dilebur dan dibuatlah patung Berupa anak lembu disebut Ijlan Okey, Oleh Samiri Lalu lembu itu disatai oleh Wak Samiri buat samuri kan samurai. Jawa tu samuri. Disembelih dengan menggunakan pisau samurai. Begitulah, eh. Alhamdulillah. Naudzubillah. hal ini adalah satu penyesatan yang dibuat oleh samurai. Dia kata arba'ina yauman. Selama kita menyembah uh, patung anak lembu itu. Lalu ada tafsiran kedua, kita lihat tafsiran yang lain. Mereka akan hanya di dalam neraka seminggu saja. Karena mereka melanggar perintah larangan Allah. Allah Subhanahu wa taala melarang mereka pada hari Sabtu untuk mengambil ikan. Tapi Jumat malam satu mereka pasang bubu ataupun apa-apalah. Pukat. Dan nanti hari Ahadnya mereka ambil. Begitulah Yahudi itu geliga tapi gila. Okey. Ini otaknya memang geliga tetapi always they against and apa namanya? deny undang-undang Allah Selalu ada saya jalan untuk mengingkari dia yang disebut juhud. Bukan sebetulnya karakter itu bukan hanya karakter Yahudi sahaja. Tetapi ayat ini sedang menjelaskan kepada kita berbagai-bagai karakter busuk dan buruk orang-orang Yahudi. Nah akibat daripada keyakinan seperti itu layar kulan ngakalul uh, layar kulan lantamasan naru memadudat maka akibatnya apa? mereka tidak lagi mengambil kira, mengambil berat, berbuat dan melakukan dosa. Dan akibat daripada keyakinan itu, maka mereka bergelimang dengan dosa, selalu buat dosa. Tak peduli buat dosa apapun juga, kerana mereka meyakini, kalaupun mereka akan diazab, hanya beberapa hari saja. Keduanya, <tuh> wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun ini penyebab yang kedua oke okay. yang keduanya mereka ini telah maghrur tertipu dalam agama mereka antara lain sikap mereka seperti itu karena meyakini Bahawa mereka ini keturunan anbiya darah mereka bersambung kepada para nabi Maka oleh itu kalaupun mereka diazab di dalam neraka hanya beberapa hari saja. Sebabnya mereka keturunan para nabi. Nah, mereka di sini maghrur membanggakan darah keturunan dan nasab Kononnya kerana darah mereka berhubung kait dengan Nabi, maka mereka tidak akan diazab di dalam neraka. Sekalipun diazab hanya beberapa hari pasti mereka akan masuk syurga pada akhirnya demikian mereka telah tertipu dalam beragama cara mereka beragama berasaskan khayalan berasaskan imajinasi angan-angan seperti kita pernah membaca dalam surah al-baqarah ayat yang ke-80 Allah bertanya kepada mereka qul katakanlah wahai rasul kepada mereka cuba tanya kalau mereka kata wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Mereka berkata bahawa kami tidak akan disentuh api neraka yang ini diazab dalam neraka kecuali hanya beberapa hari saja. Qul, cuba tanya pada mereka wahai Rasul. At-takhadhum 'inda Allahi ahda yang kamu punya pandangan dan pendapat macam itu, keyakinan macam itu, dah ada janji ke dari Allah? Bahawa Allah dah, dah bagi tahu pada you all, bahawa Allah akan mengazab kamu hanya beberapa hari sahaja. Ada janji itu dari Allah? Padahal fala yukhlifallahu ahda. Padahal Allah itu sekali-kali tidak akan memungkiri janjinya. Kalau ternyata kamu tidak ada janji dari Allah yang diberikan kepada kamu, maka mesti kamu ada dalam keadaan yang kedua. Apa dia yang kedua? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun ta ha, ini dosa yang kedua. Ataukah apakah kamu bercakap berkata ke atas Allah tanpa ilmu pengetahuan. Jadi dia tidak ada pilihan yang ketiga. Kamu berpendapat seperti itu bahawa kamu tidak akan diazab dalam neraka kecuali beberapa hari ada janji ke dari Allah Coba tunjukkan pada kami. Ada ke sertifikat atau apa-apa surat yang menyatakan seperti itu dari Allah? Sehingga kamu bergelimang dengan dosa ini. Mereka tidak dapat mengemukakan bukti itu. Kalau kamu tidak dapat mengemukakan bukti itu, maka yang kedua lah. Taqlulun al-qawlu an-dallahi ilm. Kamu mengatakan sesuatu atas nama Allah tanpa ilmu pengetahuan. Salah satu di antara dosa besar ialah mengatakan ke atas Allah tanpa ilmu yang hak. Ini salah satu dosanya ya. dan banyak sekali orang yang tidak sedar telah terlibat dalam perbuatan al-qaul ala Allahi bi ghairi ilmin. Ya. Kemudian berikutnya setelah tadi sebut wa fi dinihi ma kanu yaftarun. Nah, al-iftira di sini mereka tertipu kerana mengada-adakan di dalam agama suatu tipuan yang mereka ada-adakan sendiri. Yang sebetulnya bukan daripada bahagian agama. Contohnya apa? Mereka mengatakan nahnu abnaullah wa ahibbahu. Uh. Kami ini anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Itu dakwaan mereka. Disebut ikhtilaq atau iftira'. Yang ni mereka buat-buat. Tidak ada di dalam agama yang dibawa oleh Musa AS. Atau apa lagi kata mereka? Bahawa para Ambiya, kerana kita turunan Nabi, seluruh Ambiya Bani Israel akan memberi syafaat kepada kita di akhirat nanti. Begitu confirm dan yakin mereka. Bahawa para Nabi itu akan memberi syafaat dan bantuan pertolongan kepada mereka nanti di hari akhirat. Lalu apa lagi kata mereka? Nahnu awladul Ambiya. Kami ini keturunan dan anak-anak para Nabi. Nah, dengan demikian, mereka tadi membagikan nasab dan darah keturunan. Kena keturunan Nabi, kononnya mereka itu tidak akan diazab kecuali hanya beberapa hari yang pada akhirnya mereka akan masuk syurga. Atau apalagi mereka mendakwa. Mereka kata kita ini syabullahil mukhtar. The chosen people. Kita adalah satu bangsa pilihan Allah Subhanahu wa taala. min zalik. Kemudian mereka juga berkata bahawa Allah telah uh, berjanji kepada Yaqub alaihisalam iaitu Israel eh kepada Yaqub alaihisalam bahawa Allah tidak akan mengazab keturunan Yaqub kecuali hanya beberapa hari sahaja, sekejap saja. Ini semuanya disebut wagharruhum fi dinihim ma kanu yaftarun Itu sikap mereka ya dari dulu sehinggalah hari ini Dan anda perhatikan kalimah yaftarun itu adalah fi'adul mudhari present and future verb Maknanya karakter Yahudi itu seperti itu akan berterusan hingga pada masa-masa yang akan datang hinggalah hari kiamat kalimah yaftarun ya mengadakan sesuatu yang bukan daripada ajaran agama. Kemudian ayat 25. Fa kaifa idza jama'nahum li yaumil la raiba Ini satu pertanyaan yang isinya tahdid, warning. Eh, ya, tahdid, wa'id. Ya, amaran yang keras, ancaman dengan azab. Ayat yang ke-25. Bagaimanakah nanti? Ya, ini maksudnya nanti ini pada hari kiamat nanti pada yaumul jazza iza jama'nahum apabila kami kumpulkan mereka pada hari kiamat eh liyaumin la raiba fiih pada hari yang tidak ada raib padanya yakni yaumul qiyamah Allah akan mengumpulkan manusia di satu tempat namanya yaumul hasyar yakni mahsyar Lalu ada yaumul jaza. Dikumpulkan seluruh manusia akan diberikan balasan pada hari itu. Di mana pada hari itu terputuslah darah keturunan seseorang dengan yang lainnya. Yang pernah dibangga-banggakan masa di dunia, kononnya para nabi akan memberi syafaat kepada mereka pada hari itu terputuslah nasab keturunan seseorang. Pada hari yang disebut oleh Allah yauma la yafa'u malun wala banun dalam surah berapa itu 26 ya pada hari di mana tidak lagi memberi manfaat harta kekayaan pangkat dan anak pinak darah keturunan tidak lagi memberi manfaat itu pada ayat 88 dari surah 26 Yauma la yanfa'u malun wala banun. Yang mereka <coughs> banggakan kononnya mereka. Abna' atau auladul anbiya'. Pada masa itu terputuslah yanfa'. Tidak lagi memberi manfaat darah keturunan. Mereka yang bersambung kepada para anbiya' antara lain kepada Yaqub alaihisalam. <coughs> okay, Itu disebut Yaumun la raibah fi. Dan pada hari itu wa wufiyat kullu ma kasabat. Dan disempurnakanlah kepada tiap-tiap diri balasan apa yang pernah diusahakannya sepanjang dia hidup di dunia ini. Tiap-tiap orang akan mendapat balasan dari apa yang dikerjakan dibuatnya sama ada amalan itu baik ataupun syar khairan atau syarran. Masing-masing akan mendapatkan balasan tanpa dikurangi sedikit pun wa hum la yuzlamun sedangkan mereka tidak akan dirugikan tidak akan dianiaya oleh Allah Subhanahu wa taala mereka masing-masing akan mendapatkan jaza balasan setimpal dengan amalan yang mereka kerjakan apa yang mereka kerjakan dari kebaikan maka mereka akan mendapat balasan yang baik apa yang mereka kerjakan dari berbagai kejahatan Maka mereka akan mendapat balasan setimpal dengan kejahatannya itu Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan sekali-kali merugikan atau menzalimi hambanya Kerana Allah tidak punya kepentingan untuk dirinya Wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid dan Rabbmu wahai Muhammad sekali-kali tidak akan menzalimi atau merugikan hamba-hambanya. Di dalam suratul Anbiya Umpamanya ayat yang ke-47. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita salah satu keadaan nanti pada hari kiamat. Surah 21 ayat 47. Apa bunyi ayatnya? Wa nadha'ul mawazinal qista li yaumil qiyamah. Fala tudzlamu nafsun syai'an وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. تجمعنا معناها؟ Ini bukan sebuah berita tetapi di dalamnya ada encouragement and discouragement. Akan ada hari yang disebut hari hisab. Allah akan meletakkan mawazin. Mizan. Yang ini mawazinul a'mal. Yang akan ditimbang adalah a'malan seseorang. Sama ada yang baik atau yang buruk. Di dunia ini yang ditimbang berat badan. Okay, saya pun kemarin di IJN ditimbang. Sudah overweight rupanya. Sudah, sudah. Lebih dah Eh? Setelah itu dinasihati oleh doktor. Insyaallah hari Rabu tengok lagi lagi sekali lah. Mudah-mudahan tak ada apa-apa ya. -apa, Tayib ala kulli eh? mawazinul a'mal, timbangan amalan-amalan. Fala tudhlamu nafsun syai'a. Tiada seorang pun yang akan dirugikan sedikit pun. Ya, dari amalan yang dikerjakannya. Wa inkana mithqala habbatin min khardalin Sekalipun amalan itu Sama ada yang baik atau yang buruk Hanya seberat Biji sawi ataupun etam Atayna biha Pasti kami akan apa? Berikan Balasannya Setimpal dengan amalan itu sendiri Wa kafa bina hasibi Dan cukuplah Yani kami yani Allah yang akan menghisab amalan mereka. Ayat ini Dia memang kalau sepintas macam informasi dari Allah <tuh> Dan informasi itu pasti berlaku <tuh <tuh> La syakka la raiba Liyaumin Tadi la raiba fihi Pasti berlaku Kemudian <tuh> Yang akan ditimbang oleh Allah adalah amalan Setiap orang Dan amalan manusia ada dua Imma khair wa imma syar Sama ada amalan itu baik ataupun buruk. Sekecil apapun juga akan mendapat balasan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nah, ayat ini menyatakan hal itu pasti berlaku. Bagi orang mukmin membaca ayat seumpama ini akan terdorong dirinya Okay. Ini ayat ini memberikan motivasi kepada seorang mukmin untuk sentiasa mengerjakan, melakukan berbagai kebaikan dan kebajikan. Hatta sekecil manapun juga. Keduanya, bagi seorang mukmin ayat ini memberikan warning kepada mereka. Bahawa mereka sangat sedar kesalahan apapun yang mereka lakukan hatta sebesar zarrah tetap akan ada balasannya. Oleh itu ayat ini mendorong si mukmin untuk menjauhkan dirinya dari melakukan berbagai maksiat, kefasikan dan kemaksiatan. Itu jiwa seorang mukmin. Bagi orang yang yang tak peduli seperti orang Yahudi, karena telah tertipu dengan khayalan dan i'tiqad yang palsu, i'tiqad yang batil, maka ayat ini tidak memberi kesan impact ke jiwa pada jiwa mereka. Sebaliknya mereka kata, Walaupun kami melakukan kesalahan tapi kami ini keturunan Nabi. So Nabi akan memberi syafaat kepada kami. Dan kami ini kekasih Allah takkanlah Allah akan mengazab kami. Begitulah khayalan mereka. Nauzubillah min zalik. jadi ini ketiga-tiga ayat ini masih lagi menjelaskan kepada kita tentang karakter buruk orang-orang Yahudi. Allah dedahkan hal ini kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan yang pertama Supaya Rasul dan umatnya mengenali karakter Yahudi Allah didahkan satu persatu Setelah kenal Agar Nabi Tidaklah mengharapkan sangat Bahawa mereka akan menerima Seruan Rasul SAW Melainkan beberapa orang yang Jujur di antara mereka seperti Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Kemudian agar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umat ini berwaspada dari tipu daya orang-orang Yahudi. Mereka adalah satu bangsa yang amat sangat licik. Dan mereka bangsa yang tidak akan pernah memenuhi janji. Buatlah janji di mana-mana. Sama ada di mana-mana camp. Camp David ke? Camp mana-mana? Sama ada di Oslo atau di Solo. Nak dibuat di mana-mana. Yahudi tetap Yahudi. Mereka sekali-kali tidak akan memenuhi janji yang sudah di sign sekalipun. Hingga hari ini kita melihat reality itu. Kemudian berikutnya Allah mendedahkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam karakter Yahudi sebagai satu warning. Sebagai satu tazkirah dari Allah, peringatan dan warning kepada umat ini supaya kamu jangan meniru perangai mereka kerana kalau kamu meniru perangai mereka maka apa yang Allah ancamkan ke atas mereka juga akan berlaku ke atas kamu berikutnya walaupun ini karakter yahudi sebenarnya Allah tidaklah menamakan nama-nama orang yahudi hanya Allah menyebut statement yang am kerana al-Quran yang dibicarakan dalam al-Quran ialah karakter manusia dan karakter manusia tidak akan pernah berubah Walaupun pelakunya mungkin berbangsa lain. Warna kulitnya berlainan. Culture-nya berlainan. Tapi karakter manusia tetap sama saja. Misalnya kalau kita simpulkan ayat yang kita baca tadi. Antara lain. Daripada ayat itu. Yud'auna ila kitabillah liyahkuma bainahum. Ayat ini mengisyaratkan kepada kita bahawa bagi kita sekarang ni kita merujuk pada diri kita. Maksudnya kita yang mukmin ahlul Quran, dalam Al-Quran itu ada ahkam syariah. Ada hukum hakam syariat. Yang Allah subhanahu wa ta'ala mewajibkan. Ke atas umat Islam, ahlul Quran. Untuk bertahkim. Memutuskan segala perkara. Dengan apa yang telah diturunkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini wajib. At-tahkim bima'an zalallah. Memutuskan perkara dengan apa yang Allah turunkan. Hukumnya wajib. Banyak ayat yang seperti itu. Misalnya di dalam surah An-Nisa 105. Eh, kalau kita rujuk ayat ini, ayat ini mengisyaratkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Nabi diperintahkan oleh Allah untuk memutuskan segala urusan manusia dengan kitab yang Allah turunkan. An-Nisa 105. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzanna ilaikal kitababil bil li tahkuma bainan nasi bima ara Allah. sesungguhnya kami telah menurunkan kitab kepadamu waktu itu rasul sekarang mu itu safwan dan anda semuanya second person Allah telah menurunkan al-kitab yakni al-Quran kepada kamu di dalamnya al-Quran itu di dalamnya ada al-haq dengan membawa kebenaran untuk apa al-Quran diturunkan supaya kamu menghukum, mengadili, memutuskan urusan antara manusia dengan apa yang telah Allah wahyukan kepada kamu. Ini salah satu ayat. At-tahkim bima Allah hukumnya adalah wajib. Dan dalam hal ini umat Islam amnya khususnya di negara kita. Kita telah meninggalkan apa yang Allah wajibkan. Undang-undang Allah subhanahu wa ta'ala tidak dilaksanakan. Dalam hal apa saja. Bahkan nyaris Undang-undang syariah ini dianggap pelik dan aneh oleh orang yang menamakan dirinya Muslim. Oleh orang yang selalu menghatamkan Al-Quran. Membaca Al-Quran. Undang-undang Islam dianggap sesuatu yang asing bagi mereka. Bahkan lebih teruk lagi ada yang menentangnya. Di kalangan mereka yang selalu membaca Al-Quran. Ini realiti yang ada. Terutamanya sekarang ini. Di zaman kita Di zaman Si merah padi lebih tahu daripada si merah putih Si padi putih Si merah padi tahu melaksanakan undang-undang Kita hari ini menganggap aneh bin pelik Padahal ini perintah dari Allah subhanahu wa ta'ala At-tahkim bima anzalallah hukumnya wajib Kemudian di dalam ayat yang lain Tengok surah yang kelima Beberapa ayat saja yang kita ingin rujuk saya ingin membacakan ayat yang puluh 48 hingga ayat ke-50. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalna ilayka kal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayh. Ayat berikutnya inilah dia perintah dari Allah kepada Rasul dan umatnya. Fahkum bainahum bima anzalallah. Itu dia perintahnya. Maka putuskanlah perkara mereka menurut apa yang Allah turunkan. Itu perintah. Dan kedua ada larangan wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepada kamu. Lagi sekali kita dapati diri umat Islam hari ini mereka neglect, mereka berpaling dan mengetepikan undang-undang Allah. Apa yang Allah perintahkan mereka tinggalkan Apa yang Allah larang mereka buat Ini realiti umat Islam hari ini Maka realiti umat Islam hari ini Tak ada beza dengan Orang Yahudi yang disebut tadi di dalam Ani Imran itu. Tengok ayat yang ke-49 Lagi sekali perintah dari Allah Wa anihkum bainakum bima anzalallah Dan larangan lagi sekali Wa la tatabi'ahwa'ahum Bahkan ada warning wahdharhum ayyaftinu ka'an ba'd anzalallahu ilaik. Ini perintah lagi. Dan hendaklah kamu memutuskan perkara di antara mereka menurut apa yang diturunkan Allah yakni Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka, apa-apa undang-undang, peraturan yang dibuat oleh manusia asasnya adalah hawa nafsu. Perhatikan undang-undang yang dibuat oleh manusia selalu diubah suai. Betul tak? Disesuaikan dengan hawa nafsu mereka. Dahulu, dahulu mungkin mereka yang buat undang-undang itu. Ternyata 10 tahun berikutnya undang-undang itu against them. Maka segera kita nak buat lagi. Satu apa? Mesyawarat. Untuk mengkaji kembali undang-undang ini. Dia ubah lagi. Kenapa? Kerana tidak sesuai dengan hawa nafsu. Kadang-kadang undang-undang itu sesuai untuk mereka. Tidak sesuai untuk orang lain. Kepada mereka tidak dilaksanakan. Tapi kepada orang lain. Dilaksanakan. Ada istilah hari ini. Bukan hanya double standard Tapi Berstandard-standard, banyak sekali Mungkin May triple, maybe, maybe quadrilateral Dan lain sebagainya Ini reality yang ada hari ini Kena undang-undang itu dibuat, diasaskan hawa nafsu Kemudian Pada ayat yang ke-50 Afahukmal jahiliyati yabghun Waman ahsanu minallahi Hukmal liqawmi yuqinun Apakah hukum jahiliyah yang mereka kehendaki, yang mereka cari dan hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang yang yakin nah segala undang-undang dan hukum yang bukan dari Allah dinamakan oleh Allah sebagai undang-undang jahiliyah siapapun penggubalnya itu undang-undang jahiliyah yang dibuat oleh hawa nafsu manusia apakah kamu wahai eh orang yang beriman akan mencari dan melaksanakan undang-undang jahiliyah dengan mengetepikan undang-undang Allah Adakah undang-undang yang lebih baik daripada undang-undang Allah Subhanahu wa taala? Akan ada hanya orang yang yakin sahaja yang akan menjawab tidak ada, hanya undang-undang Allah yang the best. Ketika undang-undang Allah sekarang tidak dilaksanakan oleh sebagian umat Islam menunjukkan, mengisyaratkan sebagian umat Islam ada doubtful pada jiwa mereka terhadap keadilan undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Dan perasaan itu it will nullify iman kalau mereka meyakini seperti itu kita sudah bincangkan dahulu na'udzubillah min dhalik. eh ini reality balik lagi pada surah 3 tadi poin yang pertama wajib memutuskan segala perkara dengan kitab Allah Subhanahu wa taala kalau orang Yahudi itu yatawalla fariqu minhum mahum yadhun hari ini ada tadi kalangan umat Islam yang punya perangai seperti itu lagi sekali mungkin tak faham bahasa saya Hari ini ada tak umat Islam yang yatawalla fariqu minhum wa hum mu'ridun? Ya. Terima kasih. Anda yang jawab. Jadi ya ramai. Jadi umat Islam hari ini dengan Yahudi 5 kali 7. Nauzubillah min zalik. Kita mesti kembali sebelum Allah Subhanahu wa taala memusnahkan, mengenyahkan kita, melanyak kita. Kita kembali. Kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada jalan illa antarji'u ila dinikum. Melainkan kamu kembali kepada agama kamu Agama Allah yang diterunkannya kepada Rasulullah SAW Yang diajarkan Rasul kepada para sahabat Yang difahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in Kemudian ayat yang ke-24 okay. Ayat yang ke-24 Yaitu tadi iftirak orang-orang Yahudi Beragama berasaskan gurur dan iftirak Dan ternyata bukan hanya Orang-orang Yahudi yang punya perangai seperti ini Okay. Ada di kalangan umat Islam begitu yakin bahawa kalaupun mereka itu melakukan dosa mereka kata Allah pasti akan memberi keampunan. Mat, don't worry, mat. Do whatever you do. Allah tu kan maha pengampun. Dia tak tahu ke? Allah tu maha pengampun. Dosa kita sebanyak mana pun juga Allah akan ampunkan. Kedua mat kita ni turunan Jawa. Kita ni Muslim. Kita Muslim, ayah kita, datuk kita semua Muslim. Don't worry lah. Walaupun kita akan diazab dalam neraka, tapi pada akhirnya Allah akan angkat kita dari neraka masuk dalam syurga juga. Oh, you tak ya ya dia kata. So akhirnya dia berterusan melakukan dosa. Bahkan melecehkan. Apakah karakter ini hanya milik orang Yahudi? tidak. Ternyata di kalangan umat Islam pun ada yang punya perangai seperti itu. Mereka kata Allah itu Maha Pengampun. Benar. Tapi mereka hanya memahami ayat Al-Quran separuh. Dia baca hanya ayat 49 dari surah 15 tapi tidak dibaca ayat yang ke-50. Harusnya dibaca dua-dua ayat itu kan? Allah Subhanahu wa taala menyatakan, tengok dalam surah 15 surah apa? Al-Hijr ayat 49 dan 50. Tapi, Tapi orang hanya baca 49 saja. Ayat 50 dia tutup dengan tangannya. Nabi <tuk> ibadi anni anal ghafurur rahim. Baca ayat berikutnya. Apa dia? Wa anna azabi al azabul alim. Barulah balance di situ. Ramai orang yang hanya ingat ayat 49 saja. Mat, Allah itu Maha pengampun, woi. Oke. Okay. Allah itu Maha pengampun dosa kita banyak mana pun juga. Keampunan Allah lebih luas. Dia bukan berhenti daripada melakukan dosa kalau disebut Allah Maha pengampun. Berhenti kata malah berterusan. Malah berterusan. Dijadikan lesen oleh dia ayat itu. Nauzubillah min zalik. Ini perang Yahudi. Perang orang munafikin. Sedangkan orang mukmin kalau dia melakukan dosa, sangat sedar itu dosa, tetap ada rekodnya pada sisi Allah. Dan lalu mereka mengingati Allah, memohon keampunan kepada Allah dan tidak akan berterusan dalam melakukan dosa itu. Ingat salah satu sifat orang muttaqin, orang mukminin calon penghuni syurga dalam surah 3 ayat 136. ialah: Walladzina إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم 네. ومن يغفر الذنوب إلا الله في هجوم آيات ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون Ali Imran 135. Ali Imran 135. Nah tengok di hujung ayat itu walam yusirru ala ma faalu dan mereka tidak meneruskan tidak berteruskan dalam melakukan kesalahan dan dosa itu. Inaf sekali itu. Dan mereka selalu mengingatinya. Wahum ya'lamun Mereka sedar dan tahu Bahawa Apa yang mereka lakukan telah direkod oleh Allah sebagai satu kesalahan Mereka tahu bahawa Allah subhanahu wa ta'ala itu maha pengampun Dan mereka tahu pada waktu yang sama Allah itu maha dahsyat azabnya Inilah karakter orang mukmin. Tetap dia manusia Orang mukmin itu manusia satu ketika mungkin dia pun juga terjerumus Terperosok kakinya dalam berbuat dosa Tetapi segera dia sedar Mengingati kepada Allah, mengingati Allah Memohon kampuran kepada Allah Berhenti dari perbuatan dosa Dan tidak meneruskannya Tengok para ambiya ya subhanallah Dalam hadis yang panjang Baginda menceritakan pada hari hasyar Setelah manusia berkumpul semuanya Mereka mendatangi Adam Mendatangi Nuh Mendatangi Ibrahim Mendatangi Musa Isa dan Muhammad meminta syafaat pertolongan kena dahsyatnya hari itu. Adam alaihi salam subhanallah dia kata ai tak boleh tolong you all kena ai pernah melakukan kesalahan. Padahal kesalahan itu sudah diampunkan oleh Allah. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Sudah diterima taubatnya tetapi Adam tetap mengingati kesalahan itu. Inilah karakter orang yang mutaqin. Tidak melecehkan berbuat kesalahan. Walau sekecil manapun. Dia tetap ingat. Tidak diraitap, tidak dihapus. Dia kata, I can't help you all. Kerana saya pernah berbuat salah. Padahal sudah bertaubat kepada Allah. Ketika dia mengatakan, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin maka fataba alaih Allah menerima taubatnya tetapi tetap masih ingat demikian juga nuh alaihi salam mengingat tidak kesalahannya yang pernah dilakukannya yaitu memohon kepada Allah supaya Allah menyelamatkan anaknya yang kafir itu kalau kita barangkali apa salahnya kita kan tak pernah tahu yang salah selalu benar aja kita tak pernah tahu benda salah selalu apa salahnya bila kita bagi tahu itu salahnya encik malah marah dia. Tadi kata tanya you pada ai apa salahnya. Ai jawab marah pula. Nah ini pengalaman peribadilah dalam interview begitu dia kata apa salahnya saya tunjukkan salahnya ini lagi marah. Aduh susah dengan orang macam ini. Sudah diam ajalah. Okey. Orang jahil qalu salama. Tak payah dilayan eh. Dua interview yang pernah saya lalui seperti itu. Selalu mengatakan apa salahnya Kemudian saya jelaskan. Kalau saudara mengakukan apa mengatakan apa salahnya saya boleh bertanya? Sila bertanya, apa benarnya? Alah marah kedua. Ah begitulah salahnya. Baik. Peranakul hal. Kita balik lagi pada permasalahan masalah kita tadi bahawa yakni eh karakter sebagian umat Islam aa, berterusan di dalam berbuat dosa. Mukmin yang sebenarnya dia akan berhenti. Okay. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim. dia minta dia kata, I can't help you. Kena aku pernah buat dosa. Berbohong. Okay. Pernah mengatakan bahawa yang menghancurkan berhala itu bukan I. Tapi perhala yang besar itu. begitu juga dia mengaku ini bukan isteri I. Ini adik I. Kena raja pada masa itu, pelik punya hobi raja itu. Dia suka pada isteri orang yang shining. Okay. Yang shining saja dia suka. Maka tiba giliran Ibrahim dia kata ini bukan isteri saya, ini adalah adik saya. Maka dia selamat, berbohong. Nabi Ibrahim alaihi salam. Padahal itu untuk kemaslahatan yang dibolehkan, tapi tetap merasa itu sebagai dosa. Demikian juga Musa alaihi salam. Dia pernah menumbuk eh, seorang Koptik yang dengan satu yang ditumbukan itu terus knock down dan orang itu terus gol. Okay. Kemudian begitu juga Isa Subhanallahil karim. Apa moral story-nya di sini? Para ambia orang-orang yang saleh bila melakukan satu saja kesalahan sekecil manapun selalu diingatinya. Tujuannya untuk apa? Untuk tidak mengulanginya perkara itu. Dan sangat sedar bahwa itu adalah dosa. Padahal sudah diberi keampunan oleh Allah. Bagaimana dengan kita? Ya, jauh sekali kita. Kita bukan macam Nabi. Bimbang macam YB saya bimbang, bimbang saya. Okey. Orang sekarang membuat dosa tak tahu halal haram. Menonton video yang seks itu, melihatnya saja sudah haram. Apalagi dipanggil orang untuk mempertontonkan. Itu adalah satu perbuatan yang sangat dosa bagi mukmin yang tahu dosa dan pahala. Okey. Subhanallah itu satu kemungkaran. Haram melihatnya. Semestinya dihentikan perbuatan seperti itu. Sekarang sudah menjadi fenomena. Orang membuat-buat sesuatu. Iftira, ikhtilak. Banyak eh, orang yang sebenarnya perangainya hampir-hampir sama dengan orang Yahudi. Melecehkan, berbuat dosa. Bahkan cenderung bangga dengan dosa-dosa. Ada pula berbuat dosa dijadikan kerjaya. Okay. Bila tulis borang di situ kerjaya apa? Pelaku dosa. Taklah ditulis, tak kali ditulis, hanya ditulis GRO itu aja. Gayo betul kan? Okey, apa dia pekerjaannya GRO, masya Allah. Pekerjaannya apa? Model, jadi model kan, memperagakan pakaian, okey, pakaian pakaian yang menuju neraka itu. Yang kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu hadis, ada dua calon penghuni neraka yang aku tidak akan melihatnya. Okay. Akan berlaku nanti kata Rasul. Yang pertama para para penguasa yang menyalahgunakan kuasa yang ada. Penguat kuasa undang-undang mereka membawa cota ataupun apa namanya cemeti ataupun rotan yang memukul orang semaunya sahaja. Okay, berlaku hari ini. Dan keduanya wanita wanita yang berpakaian tapi telanjang. Berpakaian tetapi telanjang Hari ini berlaku Okey Berpakaian Tapi dia hanya berkemban nah, Pakaiannya berkemban Yang atasnya terdedah Bawah pula panjang Berapa meter baju itu Pelik betul, rupanya melorot ke bawah Tak diangka-angka Ada pakaian jenis itu nah, Bila masuk dia berkemban Tapi di belakang diangkat Kain itu panjang 10 meter rupanya melorot ke bawah ya. Eh? Kurang kuat ya. Nauzubillah min dzalik. Lepas itu yang lain suruh berdiri baca salawat Betul? Ini tren yang diadakan diada dalam beragama yang tidak dibawa oleh Rasul dan Allah tidak mengizinkannya. Bila masuk saja yang berkembang tadi ayo bangun. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Ini yang namanya iftiraan 'ala Allahil kadzib mengada-adakan dusta ke atas Allah Subhanahu wa taala. min zalik. Dan banyak lagi macamnya. Ingat bahawa apapun yang kita kerjakan, hatta sebesar zarah tetap akan ada kesannya nanti di akhirat. Saya teringat salah satu mauizah Luqman alaihissalam pada anaknya di dalam surah 31. Okey, dia mengatakan menurut firman Allah ya bunayya intakum mithqala habbatin innaha intakum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhra aw fi samawat aw fi al-ardi ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir ayat 16 Surat 31 ayat 16. Inilah salah satu yang patut kita ajarkan kepada diri kita dan anak-anak kita. Ajarkan kepada anak kita konsep pahala dan dosa dan jangan melecehkan berbuat dosa walaupun dosa itu sekecil manapun kamu okay letakkan dosa itu di bawah apa sebuah batu yang besar kamu apa hide from the people ya ataupun kamu letakkan di langit ataupun kamu benamkan di bumi niscaya Allah akan mendatangkannya membalasnya kepada kamu di akhirat. Ini ayat mengajar kepada kita dan ajarkan kepada anak kita konsep adanya pahala dan dosa. Hari ini kita sedang melihat sebagian umat tidak lagi kesah adanya pahala dan dosa. Nauzubillah bahkan dilekehkan. Eh, cenderung untuk mereka mu'ridun. Mereka berpaling daripada undang-undang Allah Subhanahu wa taala kerana mereka orang-orang juhala ya orang-orang jahil dan jahil agama ini sangat fatal akibatnya ya? antara lain berterusan di dalam dosa tidak tahu membezakan mana hak mana batil kemudian tidak tahu apa itu halal apa itu haram buat semuanya naudzubillah min zalik baik itu iftira kemudian uh, antara lain pengajaran yang boleh kita ambil di dalam ayat ini bahawa wajib bagi kita untuk melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala dalam semua aspek kehidupan kita baik itu akidah atau ibadah akhlak muamalah dan lain sebagainya kerana Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kepada kita untuk mengikuti al-Quran secara keseluruhan bukan hanya hanya dalam aspek tertentu Allah menyatakan antara lain dalam surah 10 ayat 57 dan 58 Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum Yang kedua wasyifa'ul lima fis sudur yang ketiga wahudan yang keempatnya wa lil mu'minin Qul bi fadlillahi wa barahmatihi wa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Allah Subhanahu wa taala mengadreskan ayat ini kepada seluruh manusia. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu mau'izhatun mir rabbikum. Ini adalah salah satu di antara sifat Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an adalah mau'izah. Mau'izah itu pengajaran secara literally. Wasiat. Seperti tadi Luqman memberi pengajaran kepada anaknya dengan penuh kasih sayang memberi petunjuk di dalamnya ada targhib encouragement dan tarhib and discouragement itu disebut mauidzah pengajaran itu eh? dijelaskan apa-apa um, yang diperlukan oleh manusia petunjuk Allah Subhanahu wa taala itu lalu juga di dalamnya ada encouragement and discouragement itu disebut mauidzah Kemudian dengan bahasa yang lemah lembut yang baik sehingga memberi kesan pada yang diberikan mauizah tadi. Nah, isunya sekarang berapa ramai di kalangan umat Islam yang mengambil mauizah dari Al-Quran. Itu isunya. Tidak ramai di kalangan ahli Al-Quran zaman kita yang mengambil pengajaran, mengambil wasiat, mengambil warning dan good news daripada Al-Quran tidak ramai ok so that is why orang sekarang manusia sudah deviate mereka mengambil ma'idah mungkin dari orang lain mengambil pengajaran daripada penyanyi kamu dengar kalau kata penyanyi kami menyanyi untuk berdakwah. maka ada orang yang akan mengambil pengajaran agama dari penyanyi ini akhir zaman berlaku hari ini kata penyanyi pun seperti itu kami bernasyid bukan untuk mencari keuntungan Tapi untuk berda'wah Kata mereka eh? Maka ramai yang mengambil Sehingga kalau dengar nyanyian itu Dia akan terkesan Kononnya dengan kerana sebab aku mendengar nyanyian itu Terkesan pada jiwaku Ya salam Sampai ke peringkat itu Na'udzubillah min Hingga ada program Supaya tetap orang Hafal Bait-bait nyanyian Jangan lupa lirik Sampai ada program seperti itu tapi kalau Al-Quran dibacakan, tidak ada kesan pada jiwanya. Tapi kalau nyanyian, ada kesan. Hingga bila dia lupa satu lirik, satu kalimah, menangis tujuh hari, tujuh malam. Sedih seluruh keluarga dan kampung itu menangis. Seperti yang ini, mereka tidak dapat uh, tiket untuk masuk syurga. Menangis. Tapi bila dapat saja lirik itu, gembira tiga suku mati macam dapat tiket nak masuk syurga. Nauzubillah min dhalik. Bahkan orang yang sekampungnya pun ikut gembira. Kenduri. yuta tahu tak? Budak yang Johan itu sekampung dengan ai. Begitulah bangganya dia. Nauzubillah min dhalik. Umat ini telah kehilangan ya panduan nilai. Keduanya Allah menyatakan Al-Qur'an itu sebagai syifa lima fis sudur. Segala penyakit keruntuhan moral hari ini yang kita lihat dari sudut akidah, ibadah, muamalah, akhlak adalah puncanya ada penyakit di dalam hati. Dan Al-Quran adalah syifa. Masalahnya, berapa ramai orang muslim yang mengambil syifa atau healing daripada Al-Quran? Betapa ramai? Tidak ramai pun. Bahkan, berapa ramai ini pandangan saya, di kalangan umat Islam yang sedar dirinya sedang sakit. Ada dirinya pada dirinya ada penyakit. Tak ramai yang sedar. Kalau dia sedar dalam dirinya ada penyakit, ada sakit, dia mesti jumpa dokter. Bukan begitu. Dia jumpa dokter. Tapi kalau dia tidak sedar, maka macam mana mungkin dia akan jumpa dengan dokter. Bagaimana mungkin orang mengambil syifa. Sekarang orang mengambil syifa dalam urusan akidah pun bukan daripada Al-Quran dan Sunnah. Mengambil dari yang lainnya, dari falsafah umpamanya. Dalam ibadah pun seperti itu. Ada orang-orang tertentu yang create cara-cara ibadah yang tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masing-masing group punya cara yang tersendiri beribadah kepada Allah. Berwirid dengan kalimah-kalimah tertentu. Each group they have their own yang berbeza antara satu dengan yang lain. Rosak umat ini. Macam-macam penyakit dari sudut akhlak. Tidak perlulah kita mendalami sangat untuk memikirkan. Realiti ini sedang berlaku di tengah-tengah masyarakat kita. Keruntuhan moral semakin menjadi-jadi di kalangan umat Islam. Kerana mereka terang sakit tapi tidak mengambil syifa daripada Al-Quran Al-Karim. Dari sudut ekonomi, tipu menipu sekarang berlaku. Dalam menyukat, dalam menimbang, dalam invoice dan segala macam. Ini satu penyakit. Kesemuanya itu yang sakit ialah kalbun. Kemakala Rasulullah SAW. Kalau seketul daging itu baik, yang lain akan baik. Kalau dia rosak, dia akan rasa itulah dia qalbun maka syifanya adalah al-Quranul Karim tidak ramai orang yang mengambil syifa daripada Al-Quran. Kemudian hudan. Al-Quran disifati yang ketiga oleh Allah sebagai hudan. Lagi saya timbulkan pertanyaan. Berapa ramai di kalangan umat Islam yang mengambil hidayah dan petunjuk daripada Al-Quran? Tidak ramai. Mereka mengambil petunjuk kadang-kadang daripada orang lain. Memahami Islam daripada orang-orang non-muslim daripada orientalis. Ini salah satu penyakit umat di akhir zaman ialah su'ul fahmi. Kefahaman yang keliru tentang agama kerana mereka mempelajari agama daripada orientalis. Daripada George Washington University, mungkin daripada Leiden University. Daripada berbagai universiti yang tersohor, tapi yang mengajar mereka agama siapa? Orang Yahudi, orientalis. Maka balik akhirnya, mereka menjadi muslim liberal yang meyakini bahwa itulah yang terbaik. Lalu mereka juga mengwar-warkan bahwa semua agama itu sama. Bahawa Islam itu bukan nama agama yang dibawa oleh Rasul, tapi Islam means submission. Then whosoever submit to any god he is a Muslim. To that extent orang punya pandangan. Sudah mati orang yang bercakap itu. Okay? Nur Khalis Majid namanya, Profesor Dr. Nur Khalis Majid. Main senior. Eh, yeah, di pondok dahulu, tapi dia kemudian sesat. Na'udzubillah to that extent. Ini Islam liberal sudah sampai ke sini. Sudah sampai. Kemudian sekarang memahami akidah hanya dengan apa? Suara hati. Apa yang disebut oleh ESQ sebagai God spot. ESQ God spot maknanya suara hati. Suara hati siapa? Bila hati itu bersuara. Tidak ada dalil dalam Al-Quran. Itu sebagai akidah. Na'udzubillah min zalik. Ini permasalahan yang sering timbul yang kebanyakan orang jahil su'ul fahmi mengambil akidah bukan daripada al-Quran mengambil juga muamalah atau ibadah bukan daripada al-Quran mereka beribadah menurut kehendak mereka sendiri akan create cara-cara ibadah nak mencari Tuhan pun seperti itu mereka kadang-kadang sampai masuk ke liang kubur nak mencari makrifat kononnya kepada Tuhan na'udzubillah min zalik Lalu beragama sampai ke peringkat yang mereka tidak akan lagi melaksanakan syariat Islam. Kononnya sudah sampai kepada maqam yang tertinggi. Maka bila sampai kepada maqam mereka terlepas daripada syariat Islam. Lalu mereka membahagikan agama pada dua. Kata mereka ada kulit, ada isi. Kamu ni kulit belaka. Kami sudah sampai isi. Nauzubillah minzalik. Ini semuanya penyakit-penyakit umat. Tidak ramai yang mengambil hudan daripada Al-Quran Al-Karim. Dan kemudian yang keempat, Allah mensifati Al-Quran sebagai rahmat. Bagi siapa? Hanya bagi orang yang beriman. Orang yang beriman akan mengambil rahmat dan menjadikan Al-Quran sebagai sumber rahmat. Salah satu makna rahmat di akhirat nanti adalah syurga. Hanya orang-orang mu'minin wa rahmatul lil mu'minin. Bukan lil muslimin. Bukan hanya li ahli Al-Quran. Bagi orang-orang yang benar-benar yakin beriman kepada Al-Quran Al-Karim keimanan yang tidak ada keraguan lagi di dalamnya. Tetapi justru kebanyakan umat Islam ada doubtful. That is why Allah menggunakan kalimah lil mu'minin. Ayat 58 qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa falyafrahu wa khairu mimma yajma'un. Kalau pun kamu nak gembira, bergembiralah dengan rahmat karunia yang Allah berikan kepada kamu yaitu Al-Qur'an. Kalau kamu mengikuti semua apa yang ada dalam Al-Qur'an itu semuanya lebih baik daripada dunia yang kamu cari dan kumpulkan. Walaupun seluruh isi dunia ini dibandingkan dengan kerunia Allah yaitu Al-Quran, tidak ada nilainya. Kata Rasulullah SAW, dunia ini pada sisi Allah tidaklah lebih berharga daripada se sebelah sayap nyamuk ataupun lalat. Betapa hinanya. Ayo, kalau kita nak gembira, we have to appreciate nikmat Allah yang besar iaitu Al-Quranul Karim. Dengan cara tentu saja membacanya, memahaminya, mengamalkannya dan menyebarkannya. Kemudian ambil mau'izah daripada Al-Quran, ambil syifa daripada Al-Quran, ambil hudan daripada Al-Quranul Karim. Ini saya, kita akan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang terakhir kesimpulannya 25 tadi, ingat bahawa seseorang itu akan mendapat pahala atau dosa akan mendapat rahmat atau azab bergantung pada amal masing-masing, bukan pada darah keturunan. Eh? Jadi uh, standard yang diletakkan oleh Allah bagi setiap orang di akhirat nanti adalah pada amalannya, bukan pada darah keturunannya. Eh? Hatta keturunan Nabi sekalipun, kalau ia tidak berbuat amal yang saleh. Maka darah keturunan itu sekali-kali tidak memberi manfaat kepadanya. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala menilai seseorang dari sudut amalannya. Dan Allah telah menyatakan ayyukum ahsanu amala. Bukan begitu? Ayyukum ahsanu amala. Siapakah di antara kamu yang paling terbaik amalannya? Bukan siapakah di antara kamu yang paling baik darah keturunannya. Tapi amalan. Itulah dia nilai seseorang. Ima khair wa ima syar. Maka hidup ini ialah untuk beramal dan pastikan amalan itu ialah yang terbaik. Dan amalan yang terbaik ialah amalan yang berpandukan pada Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, tidak pada sumber-sumber yang lain. Kemudian surah, ayat yang ke-26 insya Allah minggu depan. Terima kasih hari ini kita berhenti di sini saja. Wallahu a'lam wa taqwalah. Tidak ada pertanyaan. Terima kasih kerana tidak bertanya. Wallahu a'lam. <كش> سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم. له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا اكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور والذين كفروا اولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور الى الظلمات اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون